Breaking news, special report dari Dun Nenggiri Kelantan. Akhirnya, berdasarkan kiraan undi tidak rasmi menunjukkan Parti UMNO BN mendahului kiraan undi kemenangan dalam pilihan raya kecil Dun Nenggiri Kelantan setakat ini. Secara tidak rasmi, kiraan undi yang dilaporkan berdasarkan kiraan semasa adalah seperti berikut. Calon Parti PAS Bersatu dan Perikatan Nasional mendapat undi 3,427 undi. Calon UMNO BN dapat undi sebanyak 6,099 undi, yang mana kiraan ini menunjukkan undian majoriti sebanyak 2,672 undi. Ini adalah keputusan tidak rasmi yang menunjukkan ramalan saya tepat. UMNO BN menang bergaya PRK Dun Nenggiri di Kelantan berdasarkan kiraan 33 saluran peti undi daripada 47 PDM tempat pembuangan undi. PAS Bersatu dan Perikatan Nasional ketinggalan jauh dari segi kiraan undi semasa, dan PAS masih belum mampu mengejar kiraan undi yang dikuasai secara dominan oleh calon UMNO BN dalam PRK Dun Nenggiri Kelantan kali ini. Paling mengejutkan, Tan Sri Anwar Musa memberi signal PAS Bersatu dan Perikatan Nasional kekurangan undi sebanyak 2,000 undi kerana ada ramai pengundi dan penyokong Perikatan Nasional yang tidak keluar mengundi hari ini. Maka dengan keputusan awal ini, ia menunjukkan UMNO BN mencipta sejarah baru dalam politik Malaysia pasca PRU15. UMNO BN mengekalkan kemenangan di kawasan kubu kuatnya di Dun Nenggiri Kelantan, menewaskan Parti PAS Bersatu dan Perikatan Nasional secara mengejut, yang mana kiraan majoriti undi setakat ini lebih 2,000 undi dimenangi oleh calon UMNO BN. Keputusan satu tahun lalu menyaksikan di Dun Nenggiri Kelantan, calon Parti PAS Bersatu dan Perikatan Nasional menang majoriti tipis sebanyak 810 undi sahaja. Tetapi kini ceritanya berbeza. Calon UMNO BN mendahului kiraan undi tidak rasmi hampir mencecah 3,000 undi. Adakah ini tanda-tanda kiamat besar? PAS Bersatu dan Perikatan Nasional kalah teruk secara mengejut PRK Dun Nenggiri di Kelantan. Ramalan saya tepat hari ini, yang mana UMNO BN menang secara tidak rasmi kiraan awal PRK Dun Nenggiri di Kelantan dengan majoriti yang sangat-sangat besar. Syabas dan tahniah kepada Presiden UMNO, Datuk Sri Zahid Hamidi, Kerajaan Madani, yang telah berjaya menumbangkan Parti PAS Bersatu dan Perikatan Nasional di Kelantan hari ini. Daulat Tuanku Yang di-Pertuan Agong, Daulat Tuanku Raja-Raja Melayu. Checkmate and game over.